Kopi senangan miyampai doho Salvinus Saribuni dabar BTTV Totoong Dubai Tiada sebarang paksaan untuk menggunakan logo Parti Warisan Sabah dalam pilihan raya negeri Sabah. Tiada sebarang paksaan terhadap rakan sekutu Parti Warisan Sabah untuk menggunakan logo Warisan dalam pilihan raya umum PRU Dewan Undangan Negeri Dun Sabah. Presiden Warisan yang juga Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berkata, apa yang penting adalah kerjasama dan tiada kekeliruan kita nyatakan kepada mereka sebaik mungkin supaya kalau boleh tidak ada kekeliruan dia tapi itu hak mereka saya tidak tekankan yang penting kita kerjasama ya kalau nak lagi bagus supaya jangan ada kekeliruan dia kalau dia tak nak tak apa ya bagi saya tidak ada paksaan ya but it's always better if you have one brain Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Skim Pinjaman Mikro dan Skim Pinjaman Industri Kecil dan Sederhana di Kota Kinabalu pagi tadi. Ketua Menteri diminta mengulas kenyataan Ketua Penerangan Parti Keadilan Rakyat PKR Sabah, Sim Sudin Sidek bahawa penggunaan satu logo yang dicadangkan itu tidak strategik. Mengenai persediaan warisan dan rakan sekutu, Pakatan Harapan PH dan Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu APKO, Muhammad Syafiq berkata mereka sudah bersiap siaga untuk menghadapi PRU Dun Sabah. Namun dari segi pengagihan kerusi dan penentuan calon akan dibincangkan dalam masa terdekat ini. Menyentuh soal kekeliruan yang mungkin timbul berkaitan pilihan raya dan semakan kehakiman yang sedang berjalan di mahkamah, beliau berkata ia terserah kepada mahkamah. So I don't to say anything about that. Kita serahkan dengan institusi seumpama ini ada kebebasan mereka. So jaya pilihan raya ada bidang kuasa mereka untuk mengumumkan. Mahkamah juga ada bidang kuasa dia, bagi juga TYT ada bidang kuasa dia. Ya, tertentu. Kita serahkan kepada mahkamah untuk memutuskan the time dia, but we have to prepare. 10 juta pelitup muka dan pensanitasi tangan disediakan kerajaan Sabah untuk menghadapi PRU DUN Sabah. Sebagai persediaan menghadapi PRU DUN Sabah pada 26 September ini, ketika negara masih memerangi COVID-19, kerajaan Sabah sudah menyediakan 10 juta pelitup muka dan pensanitasi tangan untuk kegunaan rakyat khususnya pengundi. Ketua Menteri berkata peralatan perlindungan diri berkenaan akan diagihkan ke pusat-pusat daerah mengundi yang dikendalikan pejabat-pejabat daerah. Sekiranya berlaku pengundi berbaris tanpa ada mas, mesti disediakan mas. Sanitizer mesti ada. Yang ini antara langkah yang kita lakukan dan untuk pastikan supaya distant themselves, jaga keselamatan. Tambahnya jika negara lain seperti Singapura dan Korea Selatan serta Selim Perak boleh mengadakan pilihan raya, mengapa Sabah tidak? Malah Amerika Syarikat juga bakal mengadakan pilihan raya November ini. Atas sebab itu, Ketua Menteri akan memastikan segala aspek berkaitan disusun atur dengan baik demi keselamatan nyawa manusia. Kebimbangan saya ialah rakyat nyawa mereka. Berat hati saya nak bubar dewan ya, daripada awal. Tapi keadaan yang berlaku, ya, oleh kena beberapa tekanan yang dilakukan dari samping itu saya melihat daripada saya serahkan kuasa kepada mereka baik rakyat yang akan menentukan siapa yang berkuasa di negeri Sabah ini. Dikala pembangkang mempertikaikan apa yang dilakukan kerajaan warisan dalam tempoh 26 bulan lalu, bantuan demi bantuan telah diagihkan oleh kerajaan. Kerajaan Sabah menyediakan pinjaman dengan kadar faedah yang lebih rendah bagi membantu usahawan mikro serta industri kecil dan sederhana IKS di Sabah yang terjejas akibat COVID-19. Sejumlah 127 juta ringgit disediakan Perbadanan Pinjaman Sabah di bawah skim pinjaman mikro bagi membantu usahawan mikro dan IKS. Ketua Menteri berkata setakat ini sebanyak 40 juta ringgit telah disalurkan untuk membantu 20000 usahawan mikro Katanya pemberian pinjaman di bawah pakej bantuan COVID-19 itu bagaimanapun sedikit terbantut kerana banyak syarikat yang terjejas semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Dia, dia sedikit terbantut. Pasal bila kita bincang, uh, walaupun kita sediakan 127 juta oleh kena COVID, ya banyak syarikat-syarikat yang tak berfungsi. Kita nak bagi pinjam duit pun mereka tidak boleh... Uh, bergerak pasal mereka boleh hasilkan produk-produk ya contoh macam kuih-muih contoh macam tadi uh, madu kelulut contoh macam beberapa produk yang mereka boleh keluarkan tapi malangnya mereka boleh keluarkan tak boleh pasarkan pasal lockdown very difficult ya orang nak beli pun susah orang nak keluar pun susah jadi tertangguh sedikit walaupun kita dah masukkan berbulan-bulan ya di sabah kredit itu tapi ada masalah covid yang ada dan uh, ini yang uh, mengambil masa but catching up Di bawah skim pinjaman mikro, pinjaman antara Rp300 hingga Rp2.000 disediakan untuk peniaga. Pinjaman bagi tempoh pembiayaan sehingga 3 tahun ini tidak mengenakan sebarang kadar faedah. Manakala untuk skim pinjaman IKS pula, pinjaman yang ditawarkan antara Rp250.000 sehingga Rp1.500.000 bagi tempoh pembiayaan sehingga 10 tahun. Kadar faedah dikenakan sebanyak 3.5%. Sabah tidak berdiam diri ke atas tuntutan Filipina. Kerajaan Sabah tidak pernah berdiam diri terhadap tuntutan Filipina ke atas negeri ini, malah pernah menghantar peguam besar Sabah sehingga ke Sepanyol untuk menentang tuntutan berkenaan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Abdul berkata, kerajaan Sabah membantah tindakan itu menerusi undang-undang kerana Sabah bukan milik Filipina. Ketua Menteri berkata demikian ketika diminta mengulas kenyataan bekas Menteri Luar Datuk Seri Anifa Aman yang mendakwa kerajaan Sabah berdiam diri dengan tuntutan Filipina baru-baru ini. Datuk Seri Mama Syafi'i berkata beliau sendiri menyatakan kepada Duta Filipina yang bertemu dengannya tahun lalu di Sabah bahawa Sabah bukan milik Filipina. Ini kerana negeri ini sudah merdeka dan diiktiraf pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Pada 27 Julai lalu, setiausaha hal ehwal luar Filipina, Teodoro Loxin Jr. mendakwa Sabah bukan sebahagian daripada Malaysia. Sebelum ini, isu tuntutan Filipina ke atas Sabah telah beberapa kali disuarakan pemimpin Filipina. Terdahulu, Muhammad Syafi'i menerima kunjungan hormat daripada pertubuhan pekebun-pekebun kecil Sabah di Pusat Pertabiran Negeri Sabah, Kota Kinabalu, pagi tadi. Pemimpin Masyarakat Etnik Sabah Menyanjung Tinggi Ciri Kepimpinan Ketua Menteri Seorang ketua menteri yang mudah didekati, beker dengan masalah dan keperluan rakyat di peringkat akar umbi tanpa mengira kaum dan agama serta terus mengambil tindakan segera mengatasi masalah dan aduan yang dikemukakan rakyat. Itu pendapat pemimpin kaum etnik di Sabah mengenai ciri kepimpinan Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi bin Haji Abdal yang membezakannya dengan Ketua Menteri terdahulu. Ketua Menteri mengadakan pertemuan bersama ketua-ketua persatuan etnik Sabah di Kota Kinabalu petang tadi. Pemimpin etnik berkenaan turut mengambil peluang ini untuk menyuarakan keperluan mereka termasuk isu berkaitan permohonan tanah untuk kegunaan rumpun etnik. Dia memikirkan semua rakyat di Sabah ini, tidak kiralah apa latar belakang dia, tidak kira apa bangsa dia, apa agama dia. Jadi itu sesuatu yang sangat baik. Dan sebagai seorang Kristen saya ingin nyatakan, uh, sesuatu berkat untuk kami dan kami ingin menyampaikan berkat untuk dia juga karena pasal itulah tuh. Iya, jadi kita ini ada ini saling berkat memberkati. Karena kita saling membuat kebaikan kepada satu sama lain. Jadi itu adalah satu berkat satu sama lain dan ini harus diamalkan. Jadi ternyata CM kita ini dia mempunyai amalan-amalan uh, seperti mana rakyat-rakyat yang yang always oh, laksanakan Pak dari dulu lagi. Jadi kita inherit tadi itu itu ada dalam diri dia. Pemimpin sebelum ini uh, macam adalah tiadalah adalah tiadalah <laughs> begitu, kurang <laughs> ya, kurang. Uh, kurang diperkatakan dan kurang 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 dikenalilah tentang sembang-sembangan yang begitu. Ya, mungkin sedikit saja adalah tapi sedikitlah, tapi tidak memuaskan. Jadi apa yang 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 kita harapkan adalah di, bantuan itu diberikan secara lebih meluas. Uh, sebenarnya dan terutama sekali di kawasan luar bandar ini kan di mana uh, masyarakat Kristen uh, di sana memerlukan sebuah gereja ataupun memerlukan pembangunan uh, keagamaan yang yang lebih mantap beliau merupakan uh, satu seorang atau menteri yang prihatin kepada Uh, setiap agama lah, baik itu Islam kah, atau non-Muslim kah uh, dia perhatikan, karena dia membagi uh, begitu banyak peruntukan kepada gereja-gereja, bahkan tolong tolong juga, dan uh, memang kata orang uh, ini hanya pemerintah dalam masa dua tahun kan, so kita sudah merasa apa yang telah dibaginya kan? karena di kampung-kampung pun uh, dia juga uh, menyumbang sebesar, sebesar sedikit untuk perbaikan gereja, dan membina gereja juga lah, Saya rasa itu satu uh, perkara yang sangat penting, karena diperlukan oleh uh, dulu bukan tidak ada tapi uh, orang, uh, only selected sangat bersyukur kepada Ketua Menteri atas kebaikan yang diberikan kepada kami um, setelah sekian lama kami menunggu uh, penyerahan kami menunggu untuk mendapatkan garan untuk, kepada garan untuk anak-anak asli di kena batangan tongat tong kena batangan lah. Berapa tahun Selama dalam kelamalah dalam tujuh puluh lebih begitu. Tujuh lebih tahun. Iya daripada nenek moyang sampai kepada sekarang lah. Sekarang pun saya sudah berusia tiga puluh tahun dan datu saya meninggal ketika berumur tujuh puluh lebih tahun lah dan lebih kurang tujuh puluh lebih tahun baru garan tersebut dapat dikeluarkan oleh seorang pemimpin ketua menteri yang uh, sangat prihatin kepada rakyat lah kami kami saya sebagai wakil daripada persatuan suku sukang mengucapkan terima kasih kepada ketua menteri datu sri safi abdal karena dapat memberikan hak geran tanah kepada anak-anak jadi tangan. Jadi cadangan dari saya etnik bukan begini. Kami minta selepas ini kita punya CM si uh, Safi Abdal kan, uh, pandang tidak terlepas pandang kepada Persatuan Persatuan etnik orang asal negeri Sabah ini. Sebab setahu kami yang bahwa Persatuan ini. Seharusnya dibagi peluang untuk memiliki sebidang tanah. Ya, sebidang tanah. Jadi bagi saya, saya uh, ingin bantang di sini, sama CM, si bahwa kami ini di kampung Pinatau Petamarudua, uh, bahagian n Bandau yang anak wujud baru ini uh, ingin memohon di sini, bahwa kami ada kalau tanah adat memang sudah tiada peluang lah sudah kanak miliki oleh orang-orang kampung. Tapi kami ada tanah yang apa nih jabatan perhutanan Simpan Tagaroba. Jadi yang kami mohon di sini supaya si ini bagi kami uh, peluang untuk memohon seluas 200 ikar tanah di bahagian jabatan hutan. Menjelang PRU DUN Sabah Terdapat usaha pihak tertentu cuba melagak-lagakan rakyat di negeri ini demi kepentingan kuasa dan politik sendiri. Naib Presiden Parti Warisan Sabah, Datu Jojon Sambakong berkata, pelbagai polemik dan fitnah dilemparkan dengan menjajah keburukan yang berlaku di Sabah sehingga menaikkan kemarahan dan pergaduhan penduduk di negeri ini. Johan berkata demikian kepada media selepas merasmikan persidangan tahunan Parti Warisan Sabah bahagian Tawau. Katanya cubaan rampasan kuasa menurusi katak politik sehingga membawa kepada ketidakstabilan politik sebenarnya menimbulkan kebimbangan dan kemarahan dalam kalangan rakyat. Sementara itu Johan berkata sokongan terhadap Warisan di Tawau dilihat semakin utuh berbanding ketika pilihan raya umum ke-14 lalu. Itu yang saya katakan. Rakyat cukup bimbang kerana apa yang berlaku hari ini salah satu contoh peralihan kuasa sudah melanggar apa ini lunas-lunas yang sepatutnya ya di peringkat nasional lepas itu pula dibawa ke Sabah juga gerakan-gerakan seumpama itu dan kalau kita lihat saya rasa tak pernah berlaku keadaan seumpama ini mana dia bermula di peringkat pusat bila peringkat pusat berlaku peralihan kita tengok macam mana peralihan itu berlaku juga melalui sejarah Sheraton Hotel ya, daripada pintu belakang. Ketika ini, seramai 18,000 ahli warisan berjaya didaftarkan di Tawau. Usaha menjejaki golongan memerlukan yang belum menerima bantuan diteruskan menerusi program Jalinan Kasih Anjuran DAP. Penyelaras di episode, Kletonik berkata, menerusi program itu bantuan dapat disalurkan kepada warga emas, ibu tunggal, orang kelainan upaya OKU, dan keluarga tidak berkemampuan di sekitar Zon Tulit Trusmadi dan Zon Transpegalan. Seramai 80 orang penerima telah dikenal pasti melalui program lima hari itu. Dalam program selama lima hari itu, Clay mendapati ada sebilangan daripada mereka tidak mendapat bantuan yang sewajarnya dalam satu kenyataan hari ini, klaim menyeru pihak berwajib termasuk di peringkat kampung agar meletakkan komitmen yang lebih tinggi dalam usaha membantu golongan-golongan kurang berkemampuan. menurutnya, golongan berkenaan perlu dibantu dan disokong bagi meningkatkan pendapatan untuk keluar dari garis kemiskinan. Clay berkata terdapat banyak saluran untuk mendapatkan bantuan keuangan dan ilmu kemahiran bagi menjana sumber keuangan. Katanya, DAP sudah banyak melaksanakan kerja-kerja khidmat sosial komuniti di kawasan Duntulit sejak tahun 2015. Antaranya termasuk membaik pulih empangan dan sistem perpaipan di Kampung Sinaron Tengah serta pemasangan sistem agihan air graviti Kampung Sinua dan Kampung Magatang. Tong Pinay, hinka kano na habar BTTV, totoong na yung isalbin sa ribon,